Assalamualaikum Siklas Fakta 21 November bersama saya Aini Zarifa. Antara berita utama hari ini, Anwar tolak desakan pecat Syamsul Iskandar. Pelantikan Terry Rudin ke JAC dipersoal. Keresahan kami ada asas, kata Rafizi. Kita mulakan dengan perkembangan politik tanah air. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menolak desakan supaya setia usaha politiknya Syamsul Iskandar Mohd Akin dipecat berhubung kontroversi pengeluaran surat sokongan kepada beberapa kontraktor projek hospital tahun lalu. Anwar menegaskan surat berkenaan bukan arahan rasmi dan tidak mempengaruhi kelulusan projek kerana prosedur standar telah diikuti. Beliau berkata teguran mencukupi dan menekankan perlunya konsensi dalam tindakan tata tertib tanpa berat sebelah terhadap individu yang selari atau tidak selari dengan kerajaan. Beliau juga menegaskan kerajaan harus memberi tumpuan kepada kes rasuah besar melibatkan jumlah berbilion ringgit berbanding memperbesarkan isu kecil seperti surat sokongan ini. Anwar menegaskan beliau mempunyai kuasa untuk menentukan tindakan dalaman namun perkara itu tidak sepatutnya dibandingkan dengan kes-kes berprofil tinggi yang lebih serius. Sementara itu, 29 pegawai AKPS ditangkap antara Januari hingga September atas syak wasangka rasuah dan salah guna kuasa termasuk aktiviti counter setting, kata Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail. Susulan itu, Saifuddin berkata kerajaan telah melaksanakan beberapa pembangunan teknologi termasuk automasi dan kaedah saringan pintar untuk mengurangkan campur tangan manusia sebagai sebahagian tindakan mitigasi bagi membantra sindiket tersebut. Sebelum ini, Malaysia kini melaporkan lebih 39 pegawai Jabatan Immigration serta 17 ejen dan 10 orang awam telah ditangkap dalam kes counter setting dengan jumlah 15.78 juta ringgit dirampas pihak berkuasa. Namun setakat ini seramai 10 individu telah didakwa di mahkamah berhubung kes tersebut. Majlis Peguam menzahirkan kebimbangan terhadap apa yang dianggap sebagai kurangnya ketelusan dalam pelatihan hakim Mahkamah Persekutuan, Ahmad Rudin Saleh kesuruhan Jaya pelatihan Kehakiman JAC. Presidennya Azri Abdul Wahab berkata walaupun pelantikan itu berada dalam bidang kuasa Perdana Menteri, lazimnya jawatan berkenaan diberikan kepada hakim-hakim Mahkamah Persekutuan yang paling kanan. Penyimpangan daripada amalan biasa itu katanya menimbulkan persoalan mengenai asas keputusan tersebut terutama apabila tiada penjelasan jelas tentang kriteria yang digunakan. Terry Rudin dilantik oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim di bawah kota eksekutif yang membolehkan lima anggota dilantik ke JAC, termasuk seorang hakim Mahkamah Persekutuan dan empat tokoh luar. Kontroversi itu kemudiannya reda selepas pelantikan Wan Ahmad Farid Wan Saleh sebagai Ketua Hakim Negara. Anwar turut menafikan dakwaan bahawa Terry Rudin pernah dinamakan sebagai calon untuk jawatan tersebut. Seterusnya, isu berkenaan skandal FAM. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa tiada usaha menutup skandal FAM berhubung pendaftaran tujuh pemain warisan yang didakwa menggunakan dokumen tidak sah. Beliau berkata kabinet telah sepakat bahawa isu besar ini mesti disiasat mengikut prosedur yang betul tanpa sebarang cubaan melindungi mana-mana pihak. Anwar turut menyatakan kerajaan tidak mempertikai kredibiliti FIFA namun menegaskan FAM perlu diberi ruang untuk mempertahankan diri sebelum keputusan diambil. Tambahnya proses dokumentasi luar negara khususnya di Sepanyol perlu diteliti bagi memastikan sama ada ia benar-benar mengikut prosedur. Menurut Anwar, walaupun orang ramai menuntut tindakan segera, kerajaan mesti menghormati proses siasatan sebelum sebarang tindakan tegas diambil. Beliau memberi jaminan bahawa jika FAM didapati bersalah, tindakan tegas tetap akan dikenakan namun tidak boleh didahului sebelum siasatan selesai. FIFA sebelum ini mengekalkan hukuman terhadap FAM termasuk denda 1.8 juta ringgit manakala tujuh pemain warisan dikenakan penggantungan 12 bulan dan denda individu. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Hanayo turut mengumumkan bahawa tiada dana tambahan akan diberikan kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM sehingga isu pemain heritage diselesaikan. Beliau berkata keputusan itu dibuat bagi memastikan integriti pengurusan sukan terpelihara dan keyakinan rakyat terhadap penggunaan dana awam dapat dipulihkan. Yang menambah bahawa siasatan bebas yang diketuai bekas Ketua Hakim Negara, Rauf Sharif juga perlu diselesaikan terlebih dahulu bagi mengenal pasti punca kegagalan dalam menguruskan dokumen membabitkan tujuh pemain heritage tersebut. Untuk makluman semua, FIFA melalui jawatan kuasa rayuan mereka telah memutuskan untuk mengekalkan keputusan asal iaitu mengenakan denda lebih kurang 1.8 juta ringgit kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia serta mengekalkan hukuman terhadap tujuh pemain termasuk penggantungan selama 12 bulan daripada semua aktiviti bola sepak dan denda lebih kurang 10500 ringgit bagi setiap pemain. FAM dalam kenyataan rasmi pada tarikh 18 November telah mengesahkan mereka akan memulakan proses untuk membawa kes ini yang membabitkan tujuh pemain warisan Harimau Melayu ke Mahkamah Timbang Tara Sukan, Court of Arbitration for Sport, iaitu KAS. <tuh> Seterusnya, Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli menyifatkan pengakuan Menteri MITI Tengku Zafrul Abdul Aziz mengenai rundingan semula perjanjian ART Malaysia AS sebagai bukti bahawa kebimbangan mereka sebelum ini berasas. Menurut Rafizi, beberapa cadangan yang dibangkitkannya bersama Nick Azmi dan Wong Chen termasuk isu tergesa-gesa menandatangani perjanjian serta klausa yang dianggap berat sebelah kini diakui sendiri oleh Zafrul dalam podcast Keluar Sekejap. Saya berlapang dada kerana beberapa perkara yang diulas Tengku Zafrul tidak jauh dari saranan-saranan yang pernah kami buat. Ini termasuk persoalan Kenapa perlu tergesa-gesa untuk menandatangani yang diakui sendiri oleh Zafrul sebagai satu keputusan politik yang kerajaan ambil yang ada risikonya tersendiri? Dengan bahasa mudah, hmm. keputusan untuk pergi awal, hmm. untuk buat rundingan awal dan perjanjian awal berbanding dengan negara-negara serantau adalah satu political judgement call lah daripada pihak PM daripada pihak Yang Muhammad sendiri dan juga Jemaah Menteri yes. bahawa mungkin kalau kita pergi awal kita akan dapat sedikit kelebihan yes. dari segi hubungan kita dengan Amerika Syarikat begitu juga dengan saranan yang kita perlu semak dengan negara-negara serantau supaya perjanjian kita ini setara supaya jangan sampai keadaan yang perjanjian Malaysia dengan Amerika Syarikat Nampak terlalu berpihak kepada Amerika Syarikat Berbanding dengan negara-negara jiran yang lain The point lah saya cakap tu Kita tunggu juga uh, Kemudian satu Kalau satu lagi negara Kita kena gunakan that justification hmm. lah. Pengakuan Zafrul Yang kerajaan sedang berusaha untuk merundingkan kembali beberapa perkara itu Mengesahkan Bahawa kebimbangan kami sebelum ini Ada asasnya Saya sekarang Tunggu apa reaksi cyber troopers kerajaan yang selama beberapa minggu mengecam dan memaki hamun kami. Di mana mereka apabila Zafrul sendiri mengesahkan perkara-perkara yang kami utarakan sebelum ini. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu KiniTV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menegur seorang pembantu kanan berhubung surat sokongan yang dikaitkan dengan sebuah projek hospital. Bekas Menteri Rafizi Ramli berkata tindakan itu melemahkan pendirian anti-rasuah kerajaan dan berpendapat tindakan yang lebih tegas sepatutnya diambil. Pada pandangan anda, adakah teguran itu memadai atau sepatutnya ada hukuman lebih berat? Hasil tinjauan tersebut mendapati sebanyak 76% menyokong agar beliau dipecat dan dikenakan tindakan tegas kerana berdepan kesalahan, sementara 15% pula beranggapan teguran sudah memadai memandangkan semua orang boleh membuat silap. Manakala 7% pula berpendapat situasi itu rumit dan memerlukan maklumat tambahan sebelum membuat penilaian. Hanya 2% memilih kategori lain dan berkongsi pendapat mereka sendiri. Apa pula pendapat anda, sila tinggalkan komen di ruangan di bawah. Dalam perkembangan lain, Majlis Perbandaran Selayang MPS menafikan mereka mengetahui sebarang kaitan kerabat di Raja Selangor dengan syarikat Selmax Sendirian Berhad syarikat yang menerima konsesi parkir di bawah program skim parkir pintar Selangor atau SIP. Dalam maklum balas kepada Malaysia Kini, MPS menjelaskan bahawa keputusan melantik Selmax dibuat sepenuhnya oleh Kerajaan Negeri melalui Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN. Menurut MPS, mereka tidak tahu mengenai pemilikan saham Raja Muda Selangor, Tengku Amir Shah, yang dilaporkan memegang 16.5% saham dalam Selmax melalui beberapa syarikat pegangan. MPS turut memaklumkan bahawa surat tawaran kepada Selmax telah dikeluarkan pada 30 Jun lalu. Namun proses persetujuan dimuktamadkan selepas beberapa pindaan dibuat sebelum Selmax menerima surat pelantikan baru pada 2 September. Kontrak tersebut berkuat kuasa selama 10 tahun dengan pilihan lanjutan 5 tahun. Bergantung kepada penilaian MPS dan rantaian mesra sendirian berhad, anak syarikat milik penuh MBI Selangor. Selain MPS, dua lagi PBT turut melantik Selmax iaitu Majlis Bandaraya Shah Alam dan Majlis Bandaraya Subang Jaya. Manakala Majlis Bandaraya Petang Linjaya menjadi satu-satunya pihak berkuasa yang menarik diri daripada perjanjian konsesi berkenaan. Melalui konsesi SIP, hasil kutipan parkir akan dikongsi mengikut nisbah 50-40 di mana Selmax menerima bahagian terbesar, manakala 10% lagi diperuntukkan kepada rantaian mesra. Kementerian Pengangkutan mendedahkan kereta api Tanah Melayu Berhad KTMB berdepan lebih 1,300 jam gangguan dan kelewatan sepanjang tahun ini. Semuanya berpunca daripada kecurian kabel. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata kecurian kabel menyebabkan 562 jam kelewatan untuk perkhidmatan ETS, manakala 741 jam lagi menjejaskan operasi KTM komuter. Situasi ini memerlukan tindakan segera kerana ia bukan sahaja menyusahkan penumpang, malah boleh mengancam keselamatan. Untuk menangani isu itu, KTMB kini menjalankan operasi khas dan rondaan 24 jam oleh polis bantuan KTMB, terutama di kawasan hotspot sekitar Lembah Kelang. Rondaan bersama PDRM turut dipertingkatkan selain operasi risikan dan intipan di lokasi berisiko tinggi bagi mengekang sindiket pasaran gelap logam. Antara langkah fizikal yang telah dilakukan termasuk pemasangan 193 penutup manhole kabel yang disimen di sektor utara, perbaikan pagar yang bocor serta cadangan pemasangan CCTV dan penggunaan drone bagi memantau kawasan kritikal. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Aini Zarifa untuk Siklas Fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan selamat berhujung minggu.